Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua uh, pelajar So, today um, I would like to continue uh, to chapter 3 and chapter 4 and then uh, again uh, this week kita akan buat dalam uh, dalam via uh, online because uh, saya ada kerja lah yang terpaksa saya buatkan So, kita continue dalam ni lah Okay, so let's start uh, with chapter 3 first. Unemployment. Okay, so this is chapter 3. Uh, kita akan belajar tentang employment lah. So regardless on unemployment and also we're going to look a bit uh, in terms of inflasi so ramai yang kalau mengikut kepada kajian Malaysian um, economy ni ataupun economics uh, pengangguran ni berkait apa berkait rapat dengan inflasi uh, apabila pengangguran rendah maka inflasi akan meningkat Okay, so apabila uh, job opportunity available Kadar pengangguran itu di, uh, rendah, maka uh, dia akan juga memberi kesan kepada inflasi lah. So this uh, this is learning outcome. Kita akan melihat dari segi konsep lah of inflation and employment. Kita juga akan melihat dari segi faktor contribute towards inflation and employment. And we gonna also touch in terms of the effect of inflation and unemployment to consumer producer and also governments of Malaysia. Hmm. And then we going to understand the role uh, played by policymaker to reduce inflation and employment in terms of short term and long term policy. Lepas tu kita akan tengok lah apa dia rational behind the curve lah. Keluk. Okay, so uh, this is data. You can see lah uh, formal education, Okay, uh, ada juga yang uh, Apa ni, employed person lah based on education Entertainment in Malaysia uh, This one is uh, employed person by occupations So, you can just look at, at the uh, Managers, paling rendah lah uh, Workers, support workers ni paling tinggi Okay, and also process Professional uh, pun tinggi Okay, so So ini kajian daripada Malaysian Standard lah. Okay, so graduan menganggur ni banyak lah setiap tahun lah yang kita apa ni bukan saja graduan menganggur tetapi juga dengan uh, you know the job seeker for the every year uh, for example adults lah yang bukan fresh pun masih lagi dah. orang kata kalau ikut pada hari ini So, because of post-COVID, uh, dia dah jadi mixed plan. Sebab itulah kadar pengangguran kita meningkat, kan. Before this, unemployment ni banyak terkesan ataupun diolahkan kepada pelajar, kan. So, bila kita tengok pelajar tu, uh, then unemployment ni kita straight away, kita focus on fresh graduate, kan. Tapi dalam konteks hari ni, dia tak semestinya fresh graduate is unemployment. Okay, siapa-siapalah yang masih lagi tak dapat kerja. So, dia juga tergantung dalam konsep, dalam unemployment basket lah. Okay, so they, it is an extent of a section of labor force able and willing to work but unable to find gainful full employment. So, unemployment ni dia boleh measures lah dalam tahunan na persen of labor forces comprise adult who want to work. So, it also it is also counted are uh, those who do not seek employment or who have become the enough to stop looking. So, ah uh, untuk membuat kiraan unemployment rate ni, dia kena tengoklah total unemployment and also kita kena bahagikan kepada total labor force so you can get how many percent lah ataupun jumlah exactly ah uh, berapa banyak yang unemployment tapi uh, to eradicate uh, unemployment ni sangat susah because this is the biggest issues most of the state not conclude the developed state it is also uh, issues in high income state no as well as singapore american also face unemployment ni uh, bukan hanya negara kita cuma yang membezakan semua negara ni adalah dari sudut tahap orang kata ada Ada tahap dia lah Uh, ataupun dia tahap critical ke Ataupun tahap rendah uh, Tapi kalau post covid sekarang ni memang uh, Basically whole world affected lah Dalam context employment ni Okay labor force It is include any member of household Who is 15 birth uh, Yang bekerja lah Okay so tak kisahlah mana-mana kerja Kerajaan ke swasta ke semua sekali Okay So ini statistik lah daripada Malaysian Labour Force 2016 you can tengok lah, so berbanyak uh, um, working person kan, kita ada 14.5 2016, 14.7, 2016 So you tengok unemployment rate uh, uh, 2016 meningkat sikit lah uh, 2015 3.1% and then increasing to 3.4% Okay, this one can just look at it lah. Boleh tengok lah macam mana. This is female labor force. Okay, rate. you can tengok lah male total 80%. Female meningkat. Sekarang ni dah meningkat ke 73%. Okay. Eh, uh, 54%. Huh. Okay, total average would be around um, 67.7% on 2016. So population outside labour force by reason for not seeking work, okay ni ada banyak lah. Yang pertama schooling lah, bersekolah, housework, ni semua adalah orang kata uh, reason lah not seeking work, okay. So how to can calculate employment rate? Macam ni lah kita kena tengok tu labour forces berapa Kita kena tengok uh, kita punya unemployment ni berapa So kita kali dengan 100 So kita dapat lah unemployment rate tu Okay So ada banyak sebab lah uh, Unemployment ni Banyak orang kata unemployment ni uh, terkesan because of the Lack of experience uh, to Lack of experience ni lebih kepada orang kata For the fresh graduate ataupun ada juga yang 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 companies mainly swasta lah yang yang yang, focusing on experience mungkin sektor pembuatan mungkin yes okey tapi ada juga benda-benda uh, lain lah contoh dari sudut uh, environment tu sendiri for example uh, slow growth in job creation contoh pasaran dalam negara ni sebenarnya kita dalam konteks negara mixed economy Bermakna mis ekonomi ni pasaran ni kerajaan yang kena buka. Maksud slow growth in job creation ni bermaksud uh, pasaran tak buka lah. So bila kerajaan tidak ada pembangunan dilaksanakan, bila pembangunan dilaksanakan dia akan create more job opportunity kan. So the diversify, uh, the environment conducive tu lebih orang kata positif. Uh, so itu juga memberi kesan lah bila sekarang ni pasaran jadi lagi slow kan ha, lagi slow sebab because of covid semua terkesan maka benda ni akan jadi meningkat lah ha, kalau tidak ada pembangunan dia juga tidak uh, orang kata merancakkan peluang pekerjaan tu yang kedua dari segi teknologi advancement so maybe people nowadays more rely on technology so less human needed in the workplace. And the third will be the education investment. Ha, so setiap tahun, education punya tahap ni meningkat dari semasa ke semasa. So kita kena penambah lah. Ha. So sekarang ni pun kalau kita tengok master student ataupun level experience lah kalau tak, eh, kita nak tengok education, kita tengok dari segi certificate person lah kan yang ada ambil ACCA lah macam-macam kan. So numbers of them become more increasing and increasing. So dia juga memberi kesan kepada uh, peluang pekerjaan and lack of confidence. Communication skill semua ni biasalah. Okay and then moving labor intense, capital intensive, globalization, borderless world, migran datang sini kan. Uh, dia habis semua kerja. So ini antara inilah design. So finding from the World Bank uh, and Telecom Service says that firm think that graduates are not ready to work for workplace But firms collaborate with university are limited uh, Nampak tak? Ini finding World Bank lah beritahu uh, Syarikat mengenal pasti bahawasanya graduate ni tak ada tak ready lagi lah nak bekerja, tetapi dalam konteks uh, hubungan linkages antara universiti dengan syarikat ataupun uh, GRC ni pun masih lagi limited okay. Companies feel more practical training should be provided for graduates uh, practical training tu penting lah Okay, and then companies think the university calculator is not reflected of current uh, relative So ini antara benda jugalah yang kena ada perubahan Dia kena ikut arus So sekarang ni kalau kita lihat uh, Kondusif pembelajaran ni dah berubah Dari sudut uh, uh, Kalau kita tengok uh, Dari sudut uh, pembelajaran ni bukan hanya di dalam kelas So dia lebih kepada praktikal lah So benda-benda tu lah yang kena ubah dalam sistem Uh, Akademik uh, supaya dia dapat orang kata mengikut arus. Kami straight communication skill is major skill deficit. Deficit in graduate, so communication is very important skills. So it actually reflects. Ah, uh. for example, uh, communication ni is you, is your first impression from company towards you. So. Uh, first impression uh, bila employee tu nak hire you Dia akan tengok communication skill lah Sebab dia baru jumpa you kan masa tu Masa interview tu dia baru jumpa So uh, nak mengukur you tu okay, ke tak ok tu Is based on communication skill Okay So the rest you boleh baca lah Boleh tak apa Okay ni number of foreign workers in Malaysia you Boleh tengok lah ini yang dilaporkan uh, Dia yang tak dilaporkan tu uh, Dua kali ganda lah daripada ni Okay, so still we lambatkan lambatkan foreign workers dalam negara ni masih tinggi. Kalau kita tengok uh, bukan saja dari sudut pembuatan tapi sekarang ni uh, foreign worker ni dah masuk kepada uh, sudut orang kata apa perkhidmatan. Okay, so uh, ni kita tengoklah kita ada types of employment. Uh, pertama kita panggil frictional employment, structural And then third will be uh, the cycle lah kita akan tengok demand deficit unemployment, seasonal unemployment, dan uh, naskrita non-seasonal unemployment. Structural so unemployment arise when the structure of the economy changes, causes either by a change in the pattern of demand or a change in the method of production. So not a short short term situation. So in ten. Instant, uh, it is long term or possibly permanent due to the non-existent of job for employment workers so causes by mismatch of the skill of workers So structure ni lebih kepada uh, kalau kita tengok dari sudut pattern lah pattern demand of sentimental production lah So dia ikut kepada contoh kadang-kadang uh, macam dalam satu department ataupun dalam office tu kan, so dia ada Uh, contoh uh, dia ada satu job tu memang ada short term situation. Ada satu job tu macam long term macam PKS tu kan. become kau macam tu lah. Dia ada by contract pun boleh juga. So uh, kalau ada, ada. Kalau tak ada, tak ada. So itu yang dipanggil search and employment. Yang kedua kita tengok dari sudut uh, cycle uh, employment ataupun kita panggil demand demand ini lebih kepada economic static lah. Ini uh, orang kata dia bank, dia ni lebih kepada moving or dynamic. So for example in one time the aggregate demand will be much more higher than before and force the industry to produce more goods and also services. It is directly attribute to the lack of job causes by the business cycle. So business cycle ni lebih kepada uh, kalau kita tengoklah permintaan. Uh, contoh permintaan sekarang ni lebih kepada sektor pembuatan. Kononnya ramai orang nak pakai aircon -air -air kan. So dia buka lah satu department tu untuk menguruskan uh, terpaksa lah. So demand and supply kan? So ni mainly focusing on industry lah. Kan. Sebagai contoh kita tengok masa COVID dulu tu ah uh, masa tu uh, ada orang kata uh, syarikat syarikat pembuatan tu uh, untuk mass tu kan kita nak mass produce masa tu kan so this is demand supplier uh, bila permintaan tinggi maka peluang pekerjaan tu ada bila permintaan rendah maka peluang pekerjaan pekerjaan tu dihadkan Yang uh, lebih kepada cycle lah cycle employment ha, dia tengok demand and supply. Yang ketiga ni seasonal. Ha, seasonal ni is a type of unemployment using exist in uh, the agriculture sector where much of the activity will depend on the good weather. For example, padi lah kan ha, ataupun penanaman getah kalau hujan tak pergi boleh macam ikan kan macam ikan nelayan musim tu orang tak keluar ha, macam tu eh dia ikut seasonal lah Uh frictional employment so employment rate between two and four uh, percent the country is uh, experiencing the frictional employment so it is the natural employment problem that exists in the country where those who are not working are not because of there is limited supply of work in the economy but they are were trying to find better job with better payment ha. so frictional economy 2 ke 4% tu dia lebih orang kata normal lah dalam sebuah negara yang lebih 5. And then last sekali teknologi ke lah because of teknologi. Sebagai contoh banyaklah kalau advance teknologi tu maka dikurangkanlah label dia. Boleh tengok dekat tool lah sekarang ni tool. Ha, daripada dulu ada 14 tool, 14 pekerja. Sekarang ni 14 tol seorang pekerja. Okay, unemployment creation uh, in both rural and also urban. So rural area ni uh, government had plan to expand lah. So kalau dalam kawasan luar bandar ni kerajaan lah kena kena main peranan, lah untuk untuk buka peluang pekerjaan tu sendiri. Kan ada banyak kan. Contoh macam kita boleh buat satu kampung satu apa ni? My kampung satu kampung tu satu perniagaan pun boleh juga kan so ada banyak kan so uh, so bila ada peluang pekerjaan di dalam kawasan luar bandar ni Maka pekerja-pekerja ni dia kurang nak pergi migrate lah So dia tak create migrate pressure tu So semua sekarang ni semua tumpu luar Pergi nak kerja je KL Kerja je KL, KL je kerja kan ha. So bila ada aa, orang kata Pemusatan di luar bandar ni kita buat Wujudkan peluang pekerjaan Maka dia juga secara langsung akan membangunkan bandar tu dan memberikan peluang pekerjaan uh, di luar bandar So takde lah migration pressure tu kan So urban area ni, uh, strategi fokus on expanding job opportunity in manufacturing, construction including the promote of small scale industry Sektor pembuatan lah Okay problem uh, associated, kita ada tiga: lah Political, social, economy So kita tengok uh, the role of Dari sudut politik, uh, ekonomi banyaklah. Okey, kalau dari sudut ekonomi, memberi kesan kepada uh, masalah ekonomi lah. Kan? Contohnya kita, uh, pengangguran ni memberi kesan kepada orang kata uh, kadar pertumbuhan ekonomi negara. Kan? So, kalau tinggi uh, unemployment ni, maka inflasi juga akan meningkat. So, yang kedua adalah masalah sosial lah. Masalah sosial macam biasalah meningkatnya unemployment rate masalah sosial juga akan meningkat so macam contoh kesan jenayah semua tu lah political problem, uh, ini sosok uh, a big problem, contoh kalau kerajaan apa ni parti politik ataupun kerajaan tidak membenungkan perkara ni maka dia akan memberi kesan lah sebagai contoh banyak berlaku contoh di Venezuela apabila unemployment rate ni meningkat sampai lebih 12-13% maka benda tu akan menggutikan akan Rakyat akan memberontak lah ha, Bawa kepada tengah jalan semualah ha, So benda ni sangat terkesan Sama juga di Amerika ha, Isu Trump menang tu adalah because of the ke, uh, Pada masa tu pel, uh, Employment rate di Amerika tu sangat tinggi Meningkat Sangat tinggi lebih daripada 6% So uh, Trump masa tu janji dia kata nak make America greater, greater again Dengan cuba nak bawa balik semua syarikat-syarikat US yang telah bertapak di China, di luar negara ni nak bawa balik. Contoh nak buat macam dululah, ha, bertapak di Amerika, contoh macam iPhone. Nak bawa balik dari China, bertapak di Amerika untuk mewujudkan peluang pekerjaan kat sana. So inilah kesan-kesan dia. Eh. Okay, how, uh, how to solve problem in Malaysia? Ini tindakan kerajaan. Kerajaan boleh create lah job opportunity, kita buat training, Uh, kita attract lah for it dari investment <coughs> sorry ya eh. uh, through government policy and also unemployment benefit lah so ini adalah dari segi uh, apa peranan lah EP uh, untuk kita boleh tengok lah macam mana peranan kerajaan juga kan hmm So apa yang kita boleh buat uh, pertama sekali kita boleh position lah Malaysia as a duty free shopping destination So kita boleh buat macam tu kita project kita boleh tarik lah Foreign direct investment masuk, tourism pun masuk Maka dia akan create job opportunity dalam konteks negara lah Ni bagaimana uh, peranan tourism tu dalam membantu meningkatkan peluang pekerjaan And then uh, this is private sector Peranan private sector juga perlu adalah kan ah uh, contoh dia macam reduce retrenchment kan reduce operation time so it is also uh, yang kedua adalah expansion of business bila expand business banyak peluang pekerjaan giving priority to local graduates daripada uh, foreigner training and development ha ni contoh-contohlah graduate and poverty scheme kan jam semua ni lah yang dibuat oleh swasta So, Malaysian effort to combating Unemployment So, ni this is the the Dicatria lah Ataupun uh, peranan dia Pertama kena generate job lah Then through economic growth uh, Combating external shock Equipping new level market uh, Kita kena buat knowledge And also skill And then improving job matching um, Orang tu kena bekerja lah dengan, dengan apa yang dia Adalah basic dia Ha, jangan kerja belajar engineer, kerja doktor. Tak boleh lah. Kan? Ha. So, ha, dia, so dalam masa yang sama, dia akan improve job matching lah. So, widen the access of training and retraining. Ha, training is important. And also a culture, long life learning. Ha, so, kena ada budaya lah. Ha, supaya long life learning ni. So, kena upgrade. Setiap masa tu, kita kena upgrade skill kita. Kita kena upgrade kita punya self. Macam you all belajar, sambung belajar ni baguslah. lah. You all sebenarnya upgrade, you punya uh, interpersonal as well you upgrade you punya diri itu uh, supaya you boleh carry benda tu nanti Okay, so kita tengok inflasi So apa itu inflasi? Kita akan tengok lah, this is the learning outcome, can you can just read it So inflasi ini adalah a continue increase in the general price level of goods and also services in the country So inflation is major uh, as the annual percent change in the price of goods deemed necessary of life in the country So demand and supply lah ha, ni, ya, Inflasi ni apabila uh, peluang pekerjaan tu maka dalam negara ni terhad, Rakyat kurang berbelanja kan So dia akan mengujudkan inflasi uh, So duit tak ada dalam pasaran maka inflasi lah dia So high level of inflation reflect a violent economy in which money does not hold its value for long. So how to measure inflation? So numbers of goods that are representative of the economy are put together into what is referred to as a market basket. So market basket itulah, kita boleh lah, cost dia macam mana. So the cost of the bucket is then compared over time. this result is a price index which is the cost of the market basket today as a percent of the cost of the vehicle basket in the starting years so ini basket basket so kita boleh tengoklah bagaimana kita masukkan susu-susu lah semua dalam baju ah ha, ni berapa persen dia CPI dia panggil basket So, uh, ini adalah berapa persen yang sepatutnya uh, setiap isi rumah tu kena ada Minimum lah Okay, so this is the basket So, kita mengukur lah bahawasanya kalau basket ni uh, CPI ni memberi kesan ke tidak uh, So, dia ada dua cara, dua kaedah So, two main price index is measured inflation So, pertama sekali kita panggil consumer price index Kita panggil CPI It's a measure surprise change in consumer goods and services such as gasoline, food, clothes and also automobile The CPI measures price change from the perspective of the purchaser Ini uh, dari sudut pembeli, pembeli ini dia akan melihat dari sudut CPI uh, So CPI barang itu meningkat ke atau tidak Yang kedua adalah dari sudut uh, Yang kedua adalah dari sudut price in PPI, producer price index Ha, producer price index ni adalah dari sudut bagaimana uh, melihat itu dari perspective seller. So, a family of index that measure the average change over time in selling price by domestic producer of goods and services. PPI measures price change from the perspective of the seller. Ha, seller tu dia yang akan measureskan uh, price changes tu. Okay. Ada dua eh, CPI and PPI. So this is consumer uh, price index. This is uh, CPI increase by 1.4% in February 2018 as compared to February 2017. Nah, you boleh tengok lah daripada dulu barang rumah semua uh, rendah maka dah Januari 2018 dia meningkat 2.7%. Okay. Nah. Uh. So ada dua groups lah You boleh tengok kat situ groups dia Pertama food uh, Alcoholic uh, and non-alcoholic beverages 3% Tapi berkurang Okay 0.1% Januari Okay uh, You boleh nampak lah tu So Januari dia 0.2% Okay, so you boleh nampak lah perubahan dia. So this is a percentage change by 12, main groups. Mana ada 12 groups lah. Ini daripada kita consume. Kita tengok selalunya kita pergi makan contoh. Pergi Sabah order air. RM9. Besok pergi order RM10. Ha, macam tu lah. Nampak lah pada tu percentage tu. Okay. Tu daripada sudut pengguna. Okay. So type of inflation ada tiga lah. Satu demand pool, cost push and also important. So, a uh, demand pull, uh, it is a rise in the general price level, resulting from an excess of total spending, demand level lah, of investment. So, exit during full employment. So, everyone will earn higher income that result in higher expenditure made by household. The expenditure made exceed the capacity of the economy to produce goods and also services. Uh, demand pull ni lebih kepada, nak ya tengok lah, uh, apa ni? Employment tu kan. Right? Spending. So, maka bila dia banyak permintaan, maka dia akan spend lah. Spending tu tinggi lah. Maka inflation tu akan rendah. Cost push uh, is a rise in general price level resulting from an increase in the cost of production. Uh, so, ini uh, contohnya macam uh, high price of good because of high labor wages. That should be paid by the firms Contoh peningkatan gaji uh, Ataupun uh, Apa ni Bayar OT lebih penetapan kadar gaji minimum So benda-benda tu juga akan di, dikirakan sebagai kos lah So dia akan meningkatkan harga barang lah uh, Itu dipanggil cost push Inflation Because of cost tu meningkat Dia terpaksa meningkat Okay, so why there is increase in cost of production? Pertama, increase price raw material, labor, semua ni lah. Uh, so, bila cost meningkat, dia akan jadi inflasi. Yang kedua, tiga adalah imported inflation. Imported inflation ni adalah bila contoh kita tak ada barang dalam pasaran negara. So, kita hanya bergantung kepada import saja. Bila kita bergantung kepada import, negara tu ada inflasi. Maka harga tu meningkat. Bila kita beli, kita beli sekali dengan harga inflasi. Ha, itu yang kita panggil sebagai imported a uh, inflation. Okay. So this is uh, some problem effect associated with inflasi. Yang pertama, loss of purchasing power. So bila harga meningkat, orang pun takut nak beli. Purchasing power makin rendah, maka dia akan meningkatkan lagi inflasi. Okay, loss of competitive advantage in international market, increase crime rate, semua ni lah. Sampailah bawah tu. Okay, how to solve it? Dia ada dia, pertama peranan kerajaan tu lah. Kerajaan kena inter, uh, intervention. Contoh kalau kita tengok fiscal policy lah. Ada dua. Yang pertama dia panggil expansionary fiscal policy. Yang kedua dia panggil contract dictionary fiscal policy. Okay. So bila bila kerajaan melihat bahasanya ada wujudnya uh, apa ni expand uh, fiscal policy itu sendiri maka dia juga akan memberi kesanlah kepada kita punya monetary policy itu sendiri ok yang kedua adalah solution uh, demand pull inflation ok so kaumman boleh boleh apply lah kalau demand pull maka uh, pertama sekali uh, demand pull uh, bila benda tu permintaan tinggi maka dia akan inflasi Okay, so bila demand pull, dia akan, uh, dia kena buat CPF lah. Okay, CPF. Okay, and then uh, cost push uh, inflation. So, government can implement e e EFP. EFP is this one lah. Okay, EFP. Uh, o A -E ataupun uh, EFP ataupun CFP. Uh, yeah. okay, si uh, demand pull inflation okay, sekali lagi eh demand pull inflation government can interpret it either this is cost push lah okay cost contractionary fiscal policy contractionary fiscal policy ni dia by contract lah sebab demand pull ni dia depends on uh, berapa, contoh macam kisah ni tengah uh, hot kereta X50 kan yeah. so semua nak beli ha, so kita bagi contractor fiscal policy kita bagi tempo lah okay, contoh 6 bulan untuk dia tetapkan harga pasaran macam itulah supaya dia dapat reduce. Itu yang dipanggil uh, fiscal policy. Monetary policy ni kita bagi bantuan. Uh, bantuan duit semua tu untuk meniput monetary policy lah. Contoh macam bantuan BRIM semua tu ha, tu monetary policy. Okay. Uh, kalau macam inflasi cost push because of cost Uh, kerajaan boleh buat je lah uh, Kita boleh bagi bantuan Ataupun kita boleh bagi dari sudut expansionary lah Monetary policy Kita bagi duit uh, Ataupun kita bagi inilah expansionary fiscal policy Kita turunkan contoh pendapatan uh, Individu cukai individu uh, Macam itulah So dia akan mengurangkan uh, Cukai Individu kita Maka benda tu dia akan Inke dalam uh, Kos kita Ha, ni fiscal policy ni ada dua lah dari segi pembelajaran dengan tax lah cukai. Contoh macam aa, cukai jualan kan 6%. Ha, kalau macam adanya cost push inflation maka cukai tu contoh aa, macam you nak pergi makan kat luar you kena bayar 6% tapi kalau yang kita tak apa untuk nak selesaikan masalah harga barang meningkat, maka kita hapuskan cukai SST 6%. Ha, itu lebih kepada EMP lah. Okay, I hope you understand lah. Okay, yang ketiga, yang terakhir lah ni, the Philip curve. Okay, Philip curve ni kita nak tengok uh, bagaimana uh, dari sudut statistik lah, uh, hubungan antara uh, the rate of growth of money, wages and also employment. So, kita nak tengok juga uh, bagaimana uh, rate of growth of money wages link to inflationary pressure. Okay, led to the theory expressing a trade-off between inflation and employment. Okay, kalau you tengok kat sini lah, you nampak lah. Okay, saya kena tutup sikit tak nampak. Okay, ha. so you boleh lihat kat sini, unemployment rate kat bawah tu dan yang kiri itu adalah inflation rate. Bila unemployment uh, pada tahap 2, kan 2%, maka inflation rate akan pergi kepada kepada 6%. Okey. Maka uh, bila unemployment rate uh, pergi kepada 7%, maka uh, employment inflation rate per year will be 4%. So kita nak lihat pada titik pertemuan. Titik pertemuan dia adalah 2%, uh, 4% kalau boleh nampak lah kan. So bermakna uh, kalau bermakna kalau kalau yang after, uh, lebih pemusat tu kalau you tengok lah kan uh, you boleh nampak lah kelok dia kalau 7% tu maka kelok dia berada daripada rendah kan. Tapi kalau uh, 6% per year maka dia akan meningkat lah 2% dari sudut employment rate. Okay so uh, dalam study ni you akan tengok lah bagaimana Philips develop the curve based on empirical evidence kenapa dia kata ada hubungan antara uh, relation between unemployment dengan inflation ni yang pertama you lihat titik pertemuan antara dua uh, dua apa ni uh, kelok keluk ni apabila kita melihat uh, kalau you tengok lah kan kalau you tengok Uh, 4% tu dengan 2% tu dia ada titik pertemuan kat situ so bermakna uh, untuk merencanakan orang kata uh, orang kata the, the best the best orang kata balance lah dalam konteks uh, inflation and also employment so dia kena ada pada pertemuan so bermakna uh, untuk orang kata stabilkan inflasi ni maka unemployment rate ni perlu kurang daripada 2 ha, 2% kalau lebih daripada 2%, maka dia akan memberi kesan kepada unemployment rate. Okey, tengok kepada titik pertemuan tu. Okey, nampak tak yang merah dengan biru tu sambung tu kan? Dekat 4, 2 tu. Ha, itulah kata, uh, kata the, the, balance lah. Titik pertemuan yang kata balance. Uh, yang dua-dua okey. Pelasi pun okey, unemployment pun okey. Macam tu. Okey. Okay, by implementing the right policy, government hoped to achieve a permanent balance Ni kata permanent balance too, between employment and also inflation that would result in a long-term prosperity. In order to achieve the maintain such a scenario, government simulate the economy to reduce employment. So this action lead to the higher inflation. So when inflation reached an unacceptable level, so the government tighten fiscal policy which decrease inflation and increase employment so ideally the perfect policy would result in an optional balance of low rates of inflation and high rate of employment so ni so ni critics of uh, philip uh, kerf uh, apa ni? in 1980s the world experienced high inflation And also unemployment. Ha, dia kata, ada uh, juga pada tahun 80-an, uh, dia tidak, orang kata dia tak ada high-low lah. Contoh, inflation pun tinggi, maka high employment pun tinggi. Maka dia akan wujud apa yang kita panggil sebagai stark inflation. Okay, itu saja. So, kita masuk ke chapter yang keempat uh, untuk hari ini. Okay, kita masuk agriculture sector, chapter 4 for today. Tak masuk jap. Alamak, tertutup pula. Cepat, Okay. okay, kita tengok agriculture sector uh, untuk chapter keempat. Ini tak banyak lah yang mungkin you all pun boleh baca lah macam dari sejarah ke apa, ingat ya, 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 you baca sendirilah. Cuma saya akan terangkan uh, tentang apa benda-benda yang penting lah dalam konteks agriculture uh, ni sendiri. Nah, ini majlis-majlis Kebetulan pertanian dan siasatan ni yang menjalankan uh, urusan untuk menjaga uh, apa ni, sektor uh, pertanian sektor pertanian ni adalah utama utamalah ataupun kita panggil primary sector dalam konteks Malaysian economy and then uh, industri masuk second sector and then the last will be the service sector so dalam agriculture sector ni ada banyak lah contoh agriculture ni kita ada agro-based industry pertanian tu sendiri, agriculture, livestock, fisheries and so on go through a So ni Tun Abdullah uh, Badawi punya quote uh, Kita nak tengok rational for the agriculture development lah Pertama contributions of the agriculture sector in the gross domestic product Kalau you tengok GDP uh, Kalau you tengok lah GDP kalau tengok yang terbaru pun uh, 2014 memang tinggi lah uh, Memang paling rendah 9.3% uh, Paling tinggi industri lah uh, Service sector silap Uh, nombor 2 adalah industri sektor. Kalau kita tengok pun yang terbaru 2019 pun sama. Ah uh, perkhidmatan paling tinggi, uh, menyumbang kepada KDNK industri nombor 2 yang ketiga kaccha. Namun dalam konteks negara dia meletakkan ah uh, kaccha tu pada tahap pertama kerana pentingnya kaccha ni dalam konteks food survival lah ataupun kita panggil food security dan uh, kita nak menggalakkan sebab kita ni ada banyak lagi Orang kata tanah-tanah yang terbiar ataupun tempat-tempat yang masih lagi boleh diusahakan untuk industri uh, pertanian ni. So kita nak cuba menggalakkan benda tu. Kerana apa? Kerana kita wujudnya negara Malaysia ni, tanah Melayu ni pun asil daripada industri uh, agriculture dulu, pertanian kan. So kita nak munda benda tu supaya uh, cubalah menggerahkan benda tu walaupun masih lagi kurang mendapat sambutan. Okey, apa pentingnya uh, apa ni agriculture ni? Ha uh, inilah. Pertama job opportunity, contribute to the national income, provide food for the population, diversifying the economy, increase self sufficiency. Self sufficiency ni maksudnya apa? Ha uh, maksudnya uh, kita dapat orang kata tanam kita makan. Ha macam tu. Kita tak perlu bergantung pada orang lain. So reduce food import and increase the exports of local food will save the country for the next change. Ini awak boleh tengoklah data Sepuluh dia bagi data 2018 tu so boleh tengok Okay so This is uh, salary wages lah by sector You tengok uh, Paling tinggi adalah dari sudut uh, construction lah tiga, uh, Services 131.58 uh, billion Tapi dalam konteks saya kaca ni uh, Gaji atau wages Tahun uh, 2015 adalah uh, Lebih kurang 7.9 billion Okay, so when our country can produce more agriculture product, we can control the price of food. Contoh macam beras kan, uh, gula, susu, kita bawang, India control kan. So kita boleh control rate semua. And then we could uh, make uh, the inflation is low lah. Second, agar development usually interacted uh, in related with the industry development. So in line with the objective of the NEP, uh, also a national development program, and also it promotes agro-tourism, attract tourists in the visit agriculture areas. Uh, ni problem face uh, by agriculture sector. Pertama sekali, dari segi produktiviti kita kurang. Semua kita import. Yang kedua, masalah marketing. Uh, marketing juga menjadi masalah sebab apa? Sebab agriculture sector ni masih lagi perlu, orang kata, suntikan daripada kerajaan lah untuk membangun. Sebab tu kita ada pharma kan, kita ada apa tu MOA sendiri Ha, contoh macam IKS-IKS ni yang buat-buat kecil-kecilan lah ni So farmer akan buat marketing dia kan? Ha, yang ketiga technical lah, masih lagi kita ni lebih kepada tradisional So technical ni sangat penting, so kita nak bangunkan Sektor teknologi lah dalam uh, apa ni, agriculture Kalau kita tengok Thailand ni dah jauh advance daripada kita dah Yang keempat ada sikit social problem lah and social situation So, bila kita buat kaca ni, kita sebenarnya dapat membangunkan kawasan-kawasan luar bandar So, bila kawasan luar bandar dibangunkan, maka kita akan mengurangkan masalah social problem Ini support service lah, kita ada pharma semualah, kita boleh tengok lah, resuit marketing semualah Okay, kita ada training, LKIM ada, RIB ada, lembaga, ketah kan Kita ada kaca uh, kredit, pharma, LP, DOA, semua ada Semua ada, ha, cuma nak tak nak je buat Okay, this is uh, transforming fishery from traditional to technology equipment. Ah, uh, ni daripada LKIM lah. You boleh baca bagaimana LKIM ni punya indikator lah supaya uh, dia nak promote lah untuk membantu lah fishery industry in Malaysia. And then this is roadmap, uh, legal policy framework. Kita ada NAP 123 lah, dasar ekonomi baru. You boleh baca lah benda tu. Tapi tu uh, to aims, to lessen poverty, to rise efficiency. How, bagaimana adalah government involvement lah in private sector and also global. Kita nak going global, kita nak expand market kita punya produk, barulah benda itu akan menguntungkan negara. apa yang face pertama internal banyak isu lah internal dari segi modal pasaran kan pekerjaan semualah apa ni labor force external dari sudut barang-barang import lah AP daging semua tu lah ha kan beli AP daging murah-murah ha makan-makan ha. apa ni daging kanguru ha, susah, susah tu okey so yalah sebab nak beli daging fresh pun mahal kan So, benda-benda ni lah yang memberi kesan lah kepada orang kata isu-isu uh, macam ni lah yang memberi kesan kepada kaca sektor tu. Ha, so betapa pentingnya orang kata pembangunan ha, pertanian tu sendirilah lah kan sampai boleh tengok lah dari sudut livestock kan kita sangat terkesan livestock kita memang sangat terhad sebab tu daging dalam negara ni mahal sebab tak banyak orang buat dia tak ada mass kan kalau ada mass maka daging tu akan macam demand and supply lah dia dia kalau banyak orang buat maka permintaan tu rendah so bila masuk je ha, ni bila isu-isu ni kita dapat menghalang lah daripada Isu-isu uh, ni berlaku kalau kita ada orang kata sumber yang banyak This is achievement of national agriculture policy Kita boleh tengok lah Daripada 84 tahun 91, 97 sampai 2020 Kita aim 53.3 bilion lah Dari sudut agriculture sector tu sendiri And Then uh, development program national agriculture policy uh, Ni awak baca lah eh daripada 1984 semua satu apa strategi dia kita nak buka ladang semua Felda, FECRA semua tu lah baca lah eh uh, so sampai lah like NIP 3 ok so approaches dalam NIP 3 ni adalah agroforestry aa uh, this approach is aim to address in the increasingly scarce resource including land and raw material availability and also approach agriculture and forestry were viewed as multi-layered compatible and also complementary, thereby providing a scope of job joint development. And then kita nak tengok juga daripada segi uh, product based approach. So this approach is adopted to reinforce and complement the cluster based agro industry development as identified in the second industry master plan. So to strengthen uh, both inter and also intra So, sector encourages including development and expansion for intermediate and supporting industry. For example, process halal food from livestock industry, juice and cocktail from fruit or salad dressing from oil. Um, uh, so, kita nak cuba nak buat benda-benda ni lah. Product-based approach. Contoh kita nak jadi orang kata tri-setting lah dalam benda tu. Okay. So, ini adalah... Orang kata komunikasi uh, infrastruktur lah yang ada kan Kita tengok agriculture pun ada dalam NKKA 11 industri sektor yang, yang paling penting dalam Untuk greater KL and so kilang valley Agriculture dekat sana So dalam NKKA, fokus agriculture ni nak Transforming traditional skill to mass production lah Ataupun sektor, kita nak larger scale Agribusiness industry ni So contribute towards economic growth and also stability And then it is also based on an integrated and marketing centric model that comprises four key teams. Apa dia four key themes tu? Yang pertama, capitalizing and also on competitive advantage. Uh, yang kedua, tapping premium market. Kita dah masuk dalam pasangan premium. Kita nak align food security object. And yang terakhir adalah participating the regional agriculture value chain, kita pun nak ada dalam, dalam regional, peranan kita supaya menjadi orang kata pioneer lah dalam konteks uh, pertanian ni ok, so ni uh, kita punya income 9.6 billion uh, employment opportunity 30 ribu additional job this is for, uh, daripada NKK National Key Area uh, and also investment will be around 7.8 1 billion, so banyak lah Ha, peranan NKA ini membantu. So kita ada 16 expiry uh, point project have been identified in Spurs. Ah, uh, boleh tengoklah EPP ini semula kan high value semua juli bu buka lah uh, EPP boleh tengok semua. So this is policy kita ada national agriculture policy 10 tahun. Uh, apa yang kita nak buat pertama kita nak buat agro food policy kita nak pastikan makanan cukup kan dan juga kita nak meningkatkan taraf hidup farmer tu dengan income yang meningkat lah. kedua adalah dari sudut national commodity policy kita nak export revenue tu. Kita nak jadi orang kata expand lah downstream industry semua tu lah supaya dia kita nak increase contribution to the GDP dan juga kita nak ensure sufficiency dari food supply chain tu tak tak putus. So this is national agro policy plus 20 uh, the objective to address food security, to safety and sure tadi lah semua lah. Okay, so the smallholder stakeholder, so individual household having less than 100 acres, 40 acres, kita nak contribute to economy, to GDP, provide livelihood to many rural population. Nah, kita nak bagilah orang kata luar bandar ni semua kan. So yang provide food raw materials to industrial sector, that help to uplift poverty among Bumi Putera. Ini juga salah satu uh, kaedah lah bagaimana kita nak bantu masyarakat Bumi Putera kan di luar bandar. So current ini adalah challenge lah halangan dan cabaran lah ini dalam mereka cerita. Pertama, labor shortage It depends on foreign worker. Contoh, uh, apa ni, kelapa sawit, kone getah semua ni majoriti yang kerja tu foreign workers uh, ha. tu labor shortage ni memang sangat kesan lah yang kedua adalah kita kena galakkan rakyat-rakyat lah Malaysia ni untuk, untuk kerja dalam sektor pertanian. Yang kedua adalah competition soft land, eh? tourism development. Uh, kita, kalau macam kita nak buat padi, ladang semua perlukan tanah yang besar kan. So dia juga uh, competition lah dalam pembukaan tanah ni daripada tourism lah. Sektor so, tourism dan dengan satu development kan. Sekarang ni semua tengok lah pergi Syah Alam, Puncak Alam kan. Dulu puncak alam tu semua sawit dia. Sekarang ni puncak alam semua rumah. Ha, dah jadi sawit dah kan. Jual rumah lagi mahal daripada uh, jual sawit tu. Kadang-kadang uh, apa tu banyak yang syarikat-syarikat ni jual buat development. Itu adalah orang kata challenge, current challenges lah. R&D juga penting. Uh, ITU, uh, fair farmers juga perlu ada orang kata daya saing lah yang tinggi. Kerajaan kena funding. Okay uh, Dan pemilikan tanah pun sangat rendah lah. so, uh, sangat slow maka dia memberi kesan lah kepada petani-petani itu sendiri Okay, food security sangat pentinglah pada sebuah negara So agriculture production is important for food security or food self-sufficiency So food security can be defined as access by all people uh, It is important, uh, got three dimension Pertama, availability Of safe and also neutrally uh, Makanan yang uh, bersih, sehat Dan selamat lah Untuk household Yang kedua adalah Reasonable degree of stability in the supply of food Kena, kena cantik lah Contoh macam susu uh, Kena ada dalam pasaran Kalau kurang habis kan Sebab benda tu permintaan kan Orang kata The needs of the life The needs to ensure uh, The age of household Have the physical, social and economic access To sufficient food To meet its needs So kena adalah makanan tu kena cukup contoh beras kena ada stock pile uh, daging semua tu lah okay so food security has become the main agenda for Malaysia to the the five years economic plan in NAP so it also order to meet uh, sufficient and increase national requirement domestic food product will be to be increased to ensure availability, accessibility and also affordability. Ah, uh, ni isu agriculture ni uh, kalau kita tengok ada juga environment issue contoh pembakaran terbuka macam-macam uh, lah kan yang memberi kesan kepada environment so ini juga halangan dan cabaran lah kepada uh, negara lah dalam, meng uh, dalam mengusahakan sektor pertanian contoh macam pembalakan lah kita terpaksa deforestation kan untuk kita nak tanam pertanian kan so ini juga memberi kesan environment lah dalam konteks agriculture sektor Eh, itu sajalah daripada saya hari ini. So, I hope you all uh, apa ni, jangan lupa lah uh, bila dah dengar dengar semua ni, jangan lupa take attendance eh. Attendance very important. So, kita jumpa next class. Saya ingat nak buat test next class. Tapi, saya fikir-fikir mula asalnya ingat nak buat online. Tapi, I fikir tak apalah. I buat take home lah test for you all. So, nanti next week saya akan bagi tajuk. You all buatlah. Okay. So, uh, saya bagi masa dalam seminggu lah. So, bila you all dah buat, saya bagi masa dalam seminggu. And then, you all submit nanti. Submit dekat you future. Nanti saya akan bagi tarikh lah. So, any further uh, information, I will let you know. So, itu saja untuk kali ini. Uh, for the presentation. Jumpa uh, hari yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. and have a nice day.